Kerajaan Negeri Kedah sedang melaksanakan penilaian semula kadar cukai pintu membabitkan semua pihak berkuasa tempatan PBT negeri itu. Semakan semula itu dilaksanakan selepas lebih 20 tahun ia tidak dilakukan. Menurut Esko Kerajaan Tempatan dan Perumahan Kedah, Tan Kok Yu, penilaian semula itu dilaksana bagi mematuhi peraturan perundangan yang sepatutnya dilakukan 5 tahun sekali. Usaha menambah hasil negeri itu akan dikuatkuasakan awal tahun 2021. Supaya kita menepati hasrat untuk memberi keadilan kepada semua pihak. Sama ada di PBT, di pihak rakyat sendiri, sekurang-kurangnya mereka tahu nilai kehartanan mereka. Dan supaya kita boleh menjelaskan pencukaian dengan perkhidmatan yang ada di PBT. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis penutup, konvensyen profesyen penilaian dan mesyuarat pegawai-pegawai penilai pihak berkuasa tempatan seluruh Malaysia kali ke-22 di Langkawi. Seramai 225 penilai PBT seluruh Malaysia hadir pada konvensyen berkenaan. Turut hadir Presiden QPEX, Dato' Aziz Muda.